Assalamualaikum. Hari ini saya nak ajarkan kamu semua cara menggunakan pistol magnet dan senapan magnet. Okay? Yang pertama ialah saya ada ini pistol magnet. Ini pistol magnet. Ada laser. Laser tu tak nampak. Pistol magnet. Yang kedua saya ada senapan magnet. Okey, shotgun aku. Okey. Pistol magnet ni harganya RM15.90. Dan senapan ni harganya RM19.80. Yang pertama sekali saya ajarkan kamu semua cara menggunakan pistol magnet dan saya nak masukkan peluru. Saya nak masukkan peluru ini ada satu butang. Ada satu butang. Tekan je, tekan. Ini akan saya pegang. Ini benda ni untuk masukkan peluru. Magnet saya akan mengajar kamu cara untuk nak memasukkan peluru. Ini peluru kecil je, dan saya nak masukkan dia kat sini. Ada satu lubang ni, nampak tak? Kita masukkan saja. Dah. Dan isi berbanyak pun boleh. Cara dia macam ni, tarik dia punya spring, masukkan blok magnet sampai kena dan lepaskan. Okey. Dan cara masukkan macam ni. Kat sini ada satu macam kecil dia guna lock dia. Masukkan. Dah. Lepas tu kita kena tarik. Okey. Tarik. Proses tadi itu sama. Dan cara masuk dia pun sama. Tekan sama. Dan masukkan. Okey, masukkan. Kita pasang. Dah. Nanti saya nak cubakan untuk menembakkan. Okey. Nampak tak tadi? Ada kan? Okey. Saya nak cuba senapan mana? Itu shotgun. Jangan suka untuk tarik dulu. Saya nak isi peluru dia tak sama. Okey. Saya ambil magnet yang saya tembak tadi untuk tidak membazir. Dan cara nak masukkan peluru dia tak sama dengan pistol. Pistol dia masukkan kat ini. Yang senapan shotgun ni dia masukkan kat ni. Ini buka. So peluru ni. Okey. Masukkan macam ni. Buka. Dan masukkan saja. Masukkan ke bawah. Dan kita kata yang mana cukup ni tu. Okey, dah. Saya nak cuba buat itu. Okey. Ini peluru letak keras sebab ada yang cepat. Saya cuba menembaknya sekali lagi. Masukkan. Ini tempat tadi. Masukkan. Kadang dia tak boleh keluar sebab ada yang problem sikit.
Saya nak tekan. Okey. Nampak tak tadi? Kan? Okey. Saya beli ni di kedai runcit yang kat mana ni, saya beli kat kedai Bedak. Okey. Dan kalau nak beli kena meminta izin ibu bapa dulu, kerana kalau kita beli macam tu je, nanti kita akan tertembak mata je. Okey. Sampai di sini saja video saya, dan jangan lupa subscribe saya video ini, dan Assalamualaikum, bye. Okay.